orang si ngok. Okay, out. Wait, one si. Tayar eh. Wait, tayar. Ha, kot. Just do it. Ush, bahaya ni aku nak camp rat ni habis. Fuck you. Mak ah, bahaya. Dekat body 3. Oi, bitch. AFK, buat apa? Dah mantap, Mike, tu kan? Kau lepas mandi, eh? Apa? Dah mantap. Tak ada, orang sahaja test. Test mouse. Apa banyak claim mode orang lah. Mouse masuk legit tech lah? Tak. Dua, body dua. 400 masuk. Eh, lagi satu. Wey. Dia dah masuk satu ni. Aku dah cakap dia ni wali tu. Kau nampak tau. Wala. Wala tak. Wala ri. Malas ni. Lepas. Nanti nak buat kanak satu straight ni nak buat kabuto. Satu dulu kan parah lah. Babi. Tai babi. Dia datang. Mama. Bang Gozen. Thank you. Mak dia hijau lah. Kita macuk ni bukan domain ke? Pakai lah, macuk lah. Ya. Domain lah, record ni ada cerita. Ace. Pakai lah, tak tahu ni. Eh, body aku dua. Kat celah sofa satu. Kat sofa, kat luar, kat kargo warna merah tu. Ada klimo jaga eh. Aku dengar orang letak klimo ada. Ui, depan pintu A3. Babi aku pergi rakam, buat apa eh Hanat? Tak boleh sedih main. Eh, penambahan. Penambahan. So far. Penambahan. Daun lah, daun lah. Hah? Oh. Ikan lah. Tambah. Takut lah tu camp. Balik kill pun dah. Tak ada pun camp. Kita hero tamir, jangan takut. Mission accomplished. Lagi sikit. Tayar. Gede. Cantik ni ada tapu tadi. Parah dok. Cuma duduk biasa ni. Kak Wu tak ada kill pun. Habis kan? Tongkit ada. Haa, habis. Peri aku baik je tongkit ni. Eh, sofa dah masuk. Pergi A tau. Mampu. Oh, awesome. Serius lah. Yang ni ambush. Awesome. Dah orang terkejut tadi. Babi. Dua eh, bekal aku. Tiga. So, ni. Paradox. Hui, Rik. Satu eh. Mana? Hati lah. Oh, yang ni aku pula jadi dog. Body aku. Mana? Respon. Dia datang. Oh, dia main shotgun headliner. Aku kena ting. Kaku. Tu aku lah. Ya. Kaki aku tadi. Yeah, luar tu ada camber tu.
Kuya, satu kuya. Just do it. Ni pun wala ni pasta. 2-3 buat apa? Mana ada 2-3? Oh alamak, naik pula. Aku takut masuk glamour banyak kan. Ui. Eh, gas aku ada. Eh, bapak kau. Kiri macam belakang. Kiri kau macam. Ramai je. Spawn. Oh, dorang parents. Kau tak lain-lain lah kan, lain kan. Syak. Cuba bagi. Ni saya boleh. Bodoh lah. Eh, tutup lah gambar blue dulu. Kau boleh tahan ni, langan tu. Alah, rahsia, rahsia. Ada tu sorang aku babi rumah. Belakang kau weh. Oh, dah mati. Topah pantai mati. Sangga kecil. Reload. Katok wah dulu. Oi, dia mampu selalu. Azin tu. Sofa eh. Sofa, sofa. Petis sok. Kumpal lah ni. Ada mati yang berembak. Tadi dia ajar kompi buka sikit. Siapa? Siapa ya? Alah sial lah. Nampak air ni? Biar lari. Tak pergi, tak pergi. Jangan lari, jangan takut. Ini ada lagi ke? Tak pergi. Oi. Oh, sakit dah. Mana dia? Dia masuk, dia masuk sofa, dia masuk sofa. Bunuh diri dia tadi. Okey, okey, okey. Apa ni? Satu masuk sofa ni. Ni wala. Ari, kanan kau ni. Ah, dah mati dah. Sorry lah. Ni kanan ni. Kau line apa suara lambat sampai kat Singapura suara ni. Aku ping 5 aje. Ya, aku ping betul bang. Aku masuk E. Ya ada. Belakang kau, Zarif belakang. Rak satu. Ada ni, kat sini. Parah. One more, nice. Habis kau orang. Betul, betul. Kat ni? Last kat wood. Last kali, depan kolong, depan kolong. Gila apa star ni. Nak photograph list. Ha ni.